بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين amma ba'ad. Alhamdulillah, Alhamdulillah, para penonton, kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah, semoga pada pagi ini, pada hari yang berkat ini, Sayyidul Ayyam ini, hari Jumaat ini, kita di dalam limpah kurnia Allah. Semoga Allah Ta'ala pada pagi yang berkat ini, campur dengan barakatul Ramadan lagi, berkat puasa lagi, berkat hari Jumaat lagi, Allah Taala memberi kemudahan hidup pada kita. Allah bagi kesihatan pada kita. Allah sembuhkan penyakit kita. Allah lapangkan dada kita. Allah mudahkan urusan kita. Allah beri kepada kita sedikit kedamaian, ketenangan. Allah angkat segala bebanan hidup kita. Allah beri kepada kita kemudahan dalam berurusan. Allah beri kepada kita kemudahan dalam kita melakukan perubatan demi perubatan untuk kesihatan hidup kita. Kita mohon pada Allah Ta'ala kerana wahuwa khairul mas'ulin. Dia adalah sebaik-baik tempat kita minta. Dia sami'u doa. Dia sangat dengar doa. Dan hanya dia sahaja yang mampu memberi segala hajat kita. Alhamdulillah ikhwan salah satu daripada tempat mustajab doa ialah ketika berada di dalam majlis ta'lim Alhamdulillah Para penonton dan para pendengar yang dirahmati Allah pada waktu ini kita sambung perbahasan buku kita Dampak Buruk Maksiat iaitu kesan buruk daripada maksiat kita masuk pada perkara yang keenam penyusun menyatakan kepada kita Salah satu pengaruh dosa ialah apa yang menimpa bumi berupa khasaf yakni penenggelaman ke dalam tanah dan gempa. Ini kata dia Allah Subhanahu wa taala berfirman fakullan akhadna bi zambi faminhum man arsalna 'alayhi hasiba waminhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun ini dalam suratul ankabut ayat 40 terjemahan dia maka masing-masing mereka itu kami azab kerana dosa-dosanya Inilah ayat yang Allah Taala guna dengan perkataan fakullan akhazna bizambihi. Kami mengambil tindakan kepada mereka, tindakan yang berat, tindakan yang besar. Besar dan berat yang menimpa mereka. Tetapi tindakan itu sangat mudah bagi Allah. Mengambil satu tindakan yang berat, keras. Kesemua itu kata Allah Akhazna kami mula bertindak bizam kerana dosa mereka. Nampaknya dosa itu menumpuk, menumpuk dan tidak diistighfarkan. Tak tak apa tak rasa bersalah. Tak ada rasa bersalah, seronok. Maka dosa itu bertambah, bertambah, maka datang satu saat Allah mengambil tindakan. Macam mana Allah ambil tindakan? Tindakannya agak keras ini ikhwan yang mula rosak. Bukan diri kita rosak, keluarga kita rosak, karya kita rosak, kampung kita rosak, negeri kita rosak, negara rosak. Dan sampai pada peringkat, bumi ini rosak. Allah bawa contoh, Allah kata, فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاسِبًا Allah kata di antara depa tu ada yang kami timpakan kepada mereka hujan kami hantar kepada mereka hujan batu. Wa minhum man akhazathu sahihah. dan ada yang kami timpa suara keras yang mengguntur. Wa minhum man khasafna bihil -arb. Ada yang kami benamkan dalam bumi. Wa minhum man aghraqna dan ada pula mereka itu kami tenggelamkan dalam air dalam laut kami tenggelamkan dalam air wa makaanallahu Allah Subhanahu wa taala kata Allah sama sekali tidak liyadhlimahum menzalimi mereka walakin kanu anfusahum yadhlimun tapi merekalah yang menzalimi diri mereka sendiri dalam ayat ni ikhwan ayat 40 surah al-ankabut pertama Allah Subhanahu Wa Taala sebut kenapa Allah bertindak yang kedua Allah Taala menyebut tentang tindakan macam mana Allah buat yang ketiga Allah menyatakan tindakan itu langsung bukan kerana Allah menzalimi mereka langsung tidak sama sekali dan yang keempat Allah menyatakan kesan dan punca punca daripada uh, tindakan dan musibah itu berlaku kesemuanya ada pada diri mereka mereka yang zalim diri mereka penulis kata maksudnya tidak patut baginya menzalimi mereka kerana keadilannya dan ketiga dan ketidakperluannya yang sempurna dari semua makhluk tapi merekalah yang menzalimi diri mereka sendiri mereka menghalangi diri mereka akan haknya yang menjadi tujuan penciptaannya. Kerana diri diciptakan untuk beribadah kepada Allah Ta'ala semata. Mereka meletakkannya di selain tempatnya dan menyebokkannya dengan syahwat dan kemaksiatan. Mereka memudaratkan sedemikian rupa yang mereka kira bahawa mereka memberi manfaat kepadanya kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Penulis kata tidak diragukan lagi bahawa apa yang terjadi pada umat-umat terdahulu berupa khasaf, pembenaman ke dalam tanah, perubahan bentuk rupa, ditenggelamkan, bisa terjadi pada umat ini jika mereka menempuh jalan mereka itu. Dari Imran bin Husin radhiyallahu an رسول الله صلى الله عليه وسلم تلهب برسبده كت إمرا من حسين نبي برسبده نبي إن في هذه الأمة خسف ومسخ وقذف فقال رجل من المسلمين يا رسول الله ومتى ذاك قال إذا زَهَرَتِ القينات والمعازف وشربت الخمور Di tengah umat ini akan ada pembenaman ke dalam tanah, perubahan bentuk rupa dan pelemparan batu. Seorang daripada kaum muslimin bertanya, Wahai Rasulullah, kapankah terjadinya? Baginda bersabda, jika biduan dan alat muzik Maharaja Lela serta khamar diminum ini uh, dalam riwayat at-Tirmizi dengan kedudukan hadinya yang hasan. Ikhwan, Allah Taala uh, memberi kesan tindakan dosa. Itu dosa yang paling besar. <coughs> dosa apa ikhwan? Dosa yang paling besar, amat besar dan dia duduk dalam ranking yang pertama adalah dosa menduakan Allah, mensyirikkan Allah. Ini sebesar-besar dosa ini lebih besar daripada yang lain melakukan syirik kepada Allah sehingga Allah menyatakan ataj'aluna ataj'aluna lillahi niddan fala taj'alulillahi niddan fala taj'alulillahi andada wa antum ta'lamun jangan kamu menjadikan bagi Allah taala itu sekutu sedangkan kamu mengetahui Walaupun dosa itu nampak macam kecil tapi di sisi Allah wahhuazhim itulah menjadi penyebab kenapa Allah mengambil tindakan lebih keras bila Allah disyirikkan. Ayat Quran menyebut kepada kita bila orang tu menyebut kesyirikan kepada Allah. Dia menyebut perkataan-perkataan yang mengandungi makna syirik. Seperti dia kata Allah ada anak, Allah ada dua. Allah menyebut dalam kalam-Nya yang mulia, Allah kata seakan-akan hampir-hampir langit itu bergegar dan pecah kerana menahan marah. Dengan ucapan ahli bumi, yang ucapan itu sangat mendatangkan murka Allah. Jadi ikhwan, kesyirikan ini mesti dijauhi dalam keluarga kita. Kita tak boleh terlibat dengan syirik, unsur syirik, muqaddimah syirik dan apa yang membawa kita dekat kepada syirik tidak boleh sampai pada peringkat kemuncak syirik menyembah selain daripada Allah atas nama apa pun tidak boleh menyembah selain daripada Allah dan beribadat hanya kepada Allah itu adalah jalan hidup mukmin yang dipegang dengan perkataan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kita beribadat hanya kepada Allah. Dan cara kita beribadat, kita mengikut Muhammad kerana Muhammad itu adalah Rasul utusan Allah Jalla wa'ala. Maka mukadimah-mukadimah kepada syirik dalam bentuk ucapan, dalam bentuk perkataan, dalam bentuk amalan, dalam bentuk niat dalam hati, wajib dijauhi. Wajib dijauhi. Ini adalah dinul Islam, dinul khalis, dinul tauhid. Ini adalah Islam agama yang murni, agama yang suci, agama tauhid. Pasal itu bila sebut Islam dia merujuk kepada makna tauhid pada Allah, ketundukan pada Allah, ketaatan pada Allah dan dalam masa yang sama menjauhi syirik dan ahlinya membebaskan diri daripada syirik dan ahlinya itulah Islam itulah tali Islam simpulan Islam Maka satu orang itu bila dia mengaku Islam, dia kena tahu kaedah ini. Betapa dia telah pun berikrar sungguh-sungguh dengan hati. Yang ikrar itu datang daripada tasdiq pembenaran dalam hati. Telah berlaku pembenaran dalam hati. asyhadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah. Bahawa aku bersaksi tidak ada yang layak disembah dengan sembahan yang benar yang esa yang tidak ada sekutu baginya melainkan Allah dan aku bersaksi bahawa Muhammad itu adalah hambanya dan rasulnya ini adalah tasdik dalam hati yang keluar di mulut dalam bentuk ikrar dalam bentuk ucapan hidup dalam bentuk panduan hidup dalam bentuk moto hidup dalam bentuk objektif hidup perspektif hidup hala tuju hidup hadaf hidup innasolati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalahu wa bizalika umirtu wa ana awalul muslimin bahawa semuanya urusan kita dengan Allah tidak ada syirik tak boleh melakukan kes, uh, Penyekutuan kepada Allah tidak boleh ifrad ifrad bil ibadah ifradu fil ibadah berlaku ketunggalan ibadat kita pada Allah meminta menyerah memohon memohon kebaikan memohon uh, pertolongan memohon perlindungan kesemuanya hanya kepada Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in apabila manusia melanggar benda yang cukup penting dan besar ini maka Allah mengambil tindakan yang keras kepada manusia maka tengoklah orang dahulu daripada mereka puja orang hidup sampai puja orang mati daripada puja sanjung sampai sembah sampai terciptalah Tuhan selain daripada Allah maka akhirnya Allah mengambil tindakan fakulan akhazna zambihi. Semua itu kata Allah kami mengambil tindakan kerana dosa mereka dosa yang paling besar. Kerana dosa mereka besar, maka hukuman mereka juga besar. Kata penulis ikhwan, berdasarkan hadis Tirmizi ini, Nabi kata uh, musibah itu boleh berulang. Musibah itu boleh berulang, Nabi kata. <coughs> musibah apa ikhwan? Musibah yang melanda umat dulu. Seperti khas maskhun qazfun uh, musibah dalam bentuk Allah Taala boleh buka bumi ni telan ke semua Allah Taala boleh gegarkan bumi ni jatuh ke semua ciptaan manusia kita bina segala kemajuan dalam tempoh masa puluh tahun maka Allah Taala boleh binasa runtuhkan dia dalam masa tak sampai beberapa minit. Kesemuanya tersungkuk. Dan Allah Ta'ala boleh buat dalam bentuk maskhun. Maskhun. Dengan makna perubahan rupa. Rupa. Umat dulu dah kenal dah penyakit ini. Qazfun. Allah boleh mengambil tindakan dalam bentuk apa? Dalam bentuk daripada atas turun balak. Hujan batu kah? Hujan tapi batu kena kepala pecah mati rosak harta benda dan Allah boleh buat dalam bentuk umat dahulu yang pernah Allah Taala buat dalam bentuk batu turun sungguh kalau hujan batu tu bermakna masih air lagi tapi dia berbentuk berbola batu tapi Allah Taala boleh jadikan planet di atas tu belaga pecah serpih-serpih tu jatuh ke bawah Ya subhanallah ikhwan. Kesemua ini boleh berlaku sehingga bila sahabat dengar, sahabat rasa macam terkejut. Boleh berlakukah demikian itu, ya Rasulullah? Nabi kata, boleh. Bila? Ha, tengok Nabi kata, Iza zaharatil fainatu wal ma'azih. Apabila Nabi kata, hiburan itu tidak duduk di tempat hiburan. Apabila hiburan cuba berjalan mengambil alih tempat agama dan obudiah. Hiburan tak duduk di tempat entertainment. Tapi hiburan telah naik ke tempat religion. Manusia berhibur kerana mencari ketenangan dan tinggalkan agama. Manusia terlibat dengan orang panggil biduan ke, nyanyian ke, alat muzik ke. Kedua itu saya namakan sebagai hiburan. Akhirnya hiburan itu bukan duduk di tempat entertainment. Entertainment orang kata uh, uh, sekadar uh, buang sedikit masa, rehat, uh, sekadar nak senyum sikit. Itu entertainment. Kita dengar muzik sekadar uh, hilang saat stres stress apa-apalah saat itu entertainment. Tapi hiburan bukan dah duduk tempat entertainment. Hiburan telah mengambil alih agama. Agama telah ditolak sejauh-jauh ni. Orang dengar ayat Quran, orang dah jadi benci dah. Orang dah tak suka dah. Hilang ketenangan dengan kalam Allah. Maka orang isi hidup ini dengan mencari makan dan hiburan. Hiburan dengan cari makan. Dan hiburan telah menukar akhlak manusia. Manusia berhibur di kelak malam. Manusia kena makan pil. Kena duduk di tempat bunyi muzik kena letak telinga tang uh, pembesar suara sebesar-besar macam tu letak di situ berhibur terhinggut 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 lupa diri lupa akal lupa akhlak hiburan dah jadi macam tu kalau orang bagi nasihat tak diendahkan nasihat orang hiburan telah mengambil alih ruang agama agama dah hilang kita tahu kata dalam tempat itu ada agama kerana masih ada dua tiga orang azan. Kerana masih ada orang puasa di bulan Ramadan. Masih ada lagi sedikit orang baca Quran. Orang dah tak mau dah agama. Orang nak hibur sungguh-sungguh. Bila ini terjadi. Dan hiburan pergi kepada tahap itu. Iza zaharatil qainatu wal ma'azif kemudian dicampur dengan lagi satu masalah wasyuribatil khumur arak diminum dalam bentuk yang sangat-sangat luar biasa semua majlis-majlis besar-besar tak ada arak tak boleh daripada budak kecil sampai kepada orang besar kesemuanya terlibat dengan minum arak begitulah kedudukan dia ikhwan bila mungkar selain daripada syirik, mungkar dalam bentuk maksiat ini mengambil alih kehidupan. Mungkar cuba mengambil alih agama. Mungkar cuba mengambil alih uh, tujuan hidup, hala tuju hidup. Ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala akan bertindak. Akan bertindak. Karena itu penulis menyatakan pada kita dia kata apa? Ikhwan ya dia kata sungguh. Biduan dan alat muzik telah Maharaja Lela pada zaman kita sekarang dengan sedemikian rupa yang belum pernah Maharaja Lela seperti itu sebelumnya. Maharaja Lela yang bisa didengar di telinga dan dilihat dengan mata pada setiap waktu dan di segala tempat, di rumah, di pasar, di kedai-kedai. Bukankah apa yang disaksikan pada siaran televisi, television dan selainnya berupa Maharaja Lelanya kenistaan-kenistaan tersebut. Ajakkan kepadanya dan menampakkannya indah sebagai membenar terhadap hadis agung ini. Kerana itu hendaklah kita bertakwa kepada Allah dan hendaklah kita membersihkan rumah kita dari siaran-siaran yang menyimpang ini sebelum pembenaman ke dalam tanah, perubahan bentuk rupa dan pelemparan dengan batu menimpa kita. Ya betul ikhwan, hal ini boleh terjadi. Hal ini boleh terjadi. Sekadar kita dengar muzik sikit-sikit macam ni tak taklah sampai tahap ni. Kita masih tahu diri, kita masih tahu diri. Bahkan kadang-kadang kita dengar muzik, kita masih tahu lirik itu sesuai ke tak sesuai. Keadaan dahulu muzik telah jadi agama. Bahkan orang ambil muzik Orang ambil hiburan, masukkan ke dalam ibadat. Kalau tak ada muzik, tak boleh nak ibadat. Tahap itu, umat-umat dahulu telah buat. Upacara-upacara mungkar dilakukan di hadapan Allah. Kesucian agama dinodai. Akhirnya, hiburan itu, muzik itu, agak itu telah duduk di tempat agama. Dan agama jatuh setara dengan sampah ketika itu Allah bertindak. Kita tahu bagaimana mungkin para pelaku maksiat merasa aman di masa kita. Di samping perbuatan buruk yang mereka lakukan, Allah telah mengkhabarkan tentang orang-orang semisal mereka. Dalam ayat ini ayat 45 surah An-Nahl, Allah menceritakan kepada kita ikhwan tentang keadaan orang yang melakukan kejahatan. Kejahatan Allah kata afa amina alladhina makaru sayiati ay yakhsif Allahu bihimul ard aw ya'tiyahumul azabu min haitsu la yash'urun ini yang Allah kata apakah mereka yang membuat tipu daya yang jahat itu merasa aman dari bencana dibenamkannya bumi oleh Allah bersama mereka atau mereka merasa aman terhadap datangnya seksa kepada mereka daripada Allah yang mereka tidak ketahui. Ya, ikhwan. Tentulah maksiat, tentulah mungkar, mungkar kejahatan ini bukan kejahatan yang biasa. Sehinggakan Allah nak bertindak. Satu orang tu tak semayang. Tak ada Allah bertindak sampai ni. Dia minum arak. Tak ada Allah bertindak macam ni dia zina tak ada Allah Allah tindak macam ni Allah Maha pengampun tapi tindakan ini adalah satu tindakan yang cukup dahsyat cukup berat menunjukkan cara dia buat mungkar pada Allah Taala itu cukup biadab ada orang buat maksiat ikhwan tapi dia dia, dia dia cari jalan sembunyi dia sembunyi maksiat tapi kita ni manusia kita ada sikap yang pelik kita buat dosa Allah tutup kita pergi cari orang buka Allah tutup dosa yang kita buat sebelah malam Allah tutup sebelah siangnya si pembuat dosa tu dia yang pergi cerita kat orang dia buat dosa sebelah siang Allah tutup sebelah malamnya dia pergi cari orang pergi cerita dia terlupa kata dengan dia bercerita dosa dia buat pada orang tu Allah tak suka. Kena Allah nak bukan kita bercerita. Setiap dosa yang kita iktiraf dia dosa, Allah minta kita datang dan istighfar pada dia. Allah nak yang tu dan Allah akan hapuskan dosa kita. Kata penulis, hendaklah orang yang melakukan dosa malu kepada Rabnya. Bila nikmat-nikmat Allah Azza wa Jalla turun padanya, dalam semua waktu. Ya betul, ikhwan. Nikmat Allah sentiasa turun. Maka pelaku maksiat sepatutnya malu kepada Allah. Sedangkan kemaksiatannya naik kepada Rabnya dalam segala waktu. Hendaklah dia mengetahui bahawa Allah Azza wa Jalla menangguhkannya. Menangguhkan balasan. Hukuman. Bukan membiarkannya. Dan jika Allah menghukum orang yang bermaksiat. Maka Allah menghukumnya dengan hukumannya sangat keras. Karena itu hendaklah dia bersegera kepada Allah Azza wa Jalla dan kembali padanya dalam segala urusannya. Sesungguhnya Allah Maha Kasih lagi Maha, Allah Maha Belah Kasih lagi Maha Penyayang. Betul ikhwan. Jadi yang keenam ni apa dek ikhwan? Yang keenam ni tajuk kita baca bahawa dosa yang tidak diminta ampun, yang tidak diistighfar, yang dibuat dengan bermaharaja lela dengan seronok dengan meraihkan dosa itu dosa itu boleh menyebabkan dunia kita berubah mendapat musibah demi musibah kerana dosa yang ketujuh penulis kata apabila berlaku hal ini dosa itu masih lagi bertimbun bertimbun dia boleh jadi kesan kepada hidup kita yang ketujuh ini apa dia ikhwan perselisihan dan perpecahan. Perselisihan dan perpecahan. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi ma tawaddatsnani fa farriqu fa farriqa fa furriqa bainahuma illa bi zambin yu hadithu ahaduhuma ini dalam riwayat uh, Ahmad Abdullah bin Umar kata Nabi bersabda demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya tidaklah tidaklah dua orang berkasih sayang lalu keduanya bercerai berai melainkan kerana dosa yang dilakukan salah satu daripada keduanya ya yeah. Salah satu sebab persahabatan hubungan keluarga tidak ada berkat ialah kerana kerana dosa. Satu pihak menghindar dosa. Satu pihak lagi iklan dosa. Satu pihak tutup dosa. Satu pihak pula membuka aib. Maka bila dua pihak ni duduk setempat Allah tarik barakah. Allah lebih berpihak kepada orang yang bertaubat, orang yang menutup kesalahan dia. Allah tidak restu dengan perbuatan kita mengaibkan orang. Membuka aib diri sendiri pun tak boleh. Buka aib orang pun tak boleh. Allah tak mau kaedah itu. Dah buat dosa satu dosa, buka aib sendiri tambah lagi dosa. Buka aib orang lagi tambah dosa. Maka rahmat Allah Taala dalam Uh, persahabatan itu dalam kerukunan hidup itu dalam uh, solidariti hidup itu akan jadi terancam sekiranya dosa itu berlaku apatah lagi dosa yang kita buat itu ikhwan dosa berkaitan dengan apa berkaitan dengan nilai manusia hablum minan nas kita kawan dengan orang kita bagi salam kita baik tapi di belakang dia itu, kita buat benda tak baik Lepas itu imam kita, imam Hujatul Islam, imam Ghazali Rahimahullah Ta'ala Dia tulis kitab Bidayatul Hidayah Asas Dalam kitab ini Kita boleh tengok dia letak Adab persahabatan Adab dengan mak bapa Adab dengan kawan-kawan Adab dengan guru Adab sebagai pelajar Bahkan dia buka satu tajuk lagi Adab sebagai hamba Allah Dia susun adab Kenapa ikhwan? Kerana adab itu mencipta barakah dan rahmat Itu yang Al-Quran menyebut tentang begitu tinggi Adab yang ada pada diri Rasulullah Salawatullah wa alaihi Dengan Allah menyatakan Wa innaka la'ala khuluqil azim Sadaqallahul azim. Tengok ayat Allah. Allah kata sungguh. Sesungguhnya engkau Muhammad. Berada di atas akhlak yang cukup mulia. Adab yang cukup tinggi. Yang menyebabkan Allah Ta'ala merahmati dia. وَمَا illa إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Allah tidak utuskan Muhammad melainkan untuk rahmat bagi sekalian alam begitulah akhlak dia budi dia adab dia kita ikhwan kadang-kadang tak kadang-kadang dalam persahabatan dengan musuh tak ambil kira lah nama pun musuh nama pun kita tak suka ke dia dia tak suka ke kita tapi dalam orang yang dalam benak kita dalam hati kita kita kata dia sahabat kita kata dia saudara kita dia abang kita dia kakak kita dia adik kita dalam benak kita kekal benda tu. Dalam benak kita kita kekalkan kita duk ingat kata dia ni guru aku. Dia ni ustaz aku, aku ambil ilmu dengan dia. Kalau itu yang kita tanam dalam kepala kita. Kalau itu yang kita simpan dalam kepala kita, kita mesti beradab dengan dia. Kalau kita simpan dalam kepala kita, ini orang yang aku sayang, orang ini orang yang aku kasih, orang ini orang yang aku cinta, kita kena ada adab dengan dia. Kita kena adab dengan dia. Imam Al-Ghazali sebut dalam dalam Bidayah dia, kalau kita lihat panjang lebar lagi dalam Ihya tapi Bidayah itu sudah cukup untuk lihat basic dia. Kalau orang itu telah kita iktiraf dia, kita sayang sungguh dengan dia. Siapa? Isteri kita. Siapa? Suami kita. Apakah adab kita dengan dia? Kita kena hormat dia. Kita kena jaga maruah dia kita tak boleh mengaibkan dia. Kita tak boleh menjatuhkan muruah oh dia, harga diri dia depan keluarga dia, depan keluarga kita, depan anak-anak kita, depan anak-anak dia, depan adik-beradik kita, adik-beradik dia, kawan-kawan kita, kawan-kawan dia, depan khalayak ramai. Kita nak marah dia macam mana pun, kita kena tahu ini khalayak ramai. Ayat apa kita nak kena pakai? Kita memang geram sungguh kat dia. Kita tunggu dia lama, dia tak muncul-muncul. Tapi nak marah ke depan khalayak ramai? Kenapa kita tak boleh jatuhkan maruah dia begitu? Kerana dia orang yang kita simpan dalam kepala, orang yang kita sayang. Kalau kita nak marah, sungguhlah antara kita dengan dia. Pun kita pakai ayat-ayat, bukanlah ayat-ayat itu menjatuhkan harga diri dan maruah dia. Panggil binatang kat dia, Uh, panggil dengan nama tak berguna. Panggil dengan nama nama-nama yang bukan menggambarkan hati kita sayang ke dia, tapi mulut kata sayang. Tapi ayat-ayat yang kita pakai itu bukan ayat-ayat sayang. Bermakna telah luruh adab itu. Bila luruh adab, ha, tengok. Hubungan macam tu hari demi hari, sikit demi sikit akan hilang nilai berkat. Duduk serumah, boleh makan sekali, kekal suami isteri tapi tak ada kemesraan. Kenapa ikhwat? Kerana yang tak beradab itu tak menjaga adab itu, itu termasuk dalam debu-debu dosa. Debu-debu dosa. Katalah kita berkawan sebagai contoh. Kita tak suka dengan kawan kita macam akhlak dia buruklah, dia tak tepati janjilah. Ah uh, apalagi uh, dia ni kalau pergi makan tak suka lah time makan dia order cepat. Time bayar lagi dia pergi tandas lah. Dia buat tak faham. Kita rasa buruk lah akhlak dia. Tapi kena ingat nombor satu. Sebelum kita nak kata dia buruk akhlak, dia tu, dia dengan nama dia, apakah yang kita simpan tentang dia dalam diri kita? Kalau kita masih menyimpan dia sahabat kita, kita kena ada adab dengan dia. Keburukan dia itu kita kena tutup. Kalau kita dah hangit betul dengan dia tak boleh tahan kita dengan dia panggil. Yang Quran ajak kepada kita. Ajak apa dia? Ajak. Wajadilhum billati hiya ahsan. Quran ajak kepada kita ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Panggil dia dengan penuh akhlak, dengan penuh hikmah. Kenapa kita kena panggil dia dengan penuh akhlak dan hikmah walaupun perangai dia buruk? Supaya berkat akhlaknya ada pada diri kita dapat mengubah dia. Sebab tujuan kita tegur dia, kita panggil dia nak bercakap baik dengan dia, bukan kita nak berpisah dengan dia. Tujuan dia kita nak dia ubah diri dia. Kita nak kawan dengan dia dari dunia sampai akhirat. Pendek kata kalau dalam bahasa-bahasa yang agak agak ke kejiwaan sikit lah. Kita nak berjalan dengan dia. Keluar dalam kubur sama-sama nak berjalan dengan dia. Nak berimpun mahasyar dengan dia. Nak meniti sirat dengan dia. Nak lepas masuk dalam syurga pun dengan dia juga. Pendek katalah perkataan itu orang guna. Sampai orang kata kalau Han masuk syurga besok Han tengok aku tak ada. Han carilah aku. Nak cari lagu mana? Kalau dalam persahabatan itu hilang ada hilang adab. Saya guna perkataan hilang adab. Saya tak guna perkataan yang ulama-ulama lebih daripada itu guna lagi. Saya guna hilang adab. Hilang adab. So kalau kita ada kawan, kita ada kita kawan dengan dia, kita tiga orang kawan. Kita jumpa kawan kita yang kedua. Kita boleh berbincang tentang dia. Kita kata kepada kawan, kawan kita seorang lagi ni macam mana kita nak ubah dia. Pasal kita nak kawan dengan dia lama ni. dia ni bagus. Dia ni cukup bagus. Orang ni orang bagus. Susah nak dapat orang lagu dia. Cuma dia bab ni saja. Nampak dia macam tak upah elok. Kita kena cari jalan. Supaya dia jadi sempurna akhlak dia. Itu adab. Itu adab. Kita tak sindir dia. Kita bercakap dengan dia dalam konteks kita nak ubah dia. Tapi kalau ini kita tak buat. Kita jumpa setiap orang. Kita cerita buruk dia, dia ni makan gelojo, dia ni kaki order, dia ni pandai ambil order masa bayar pergi ke tandas Bila bayar, duit tinggallah, reta lah, tak bawa duit lah, tak ada duit kecil lah Jumpa siapa, kita ulang benda yang sama Yang ni ni ikhwan, bermakna yang kita cakap dengan yang kita ingat dalam hati kita dah tak sinkronize kita kata dia kawan kita. Tapi ucapan kita, kita aib dia. Kita kata dia kita simpan dalam kepala, dia kawan kita. Dia sahabat kita. Tapi ucapan kita hari-hari, dia bukan sahabat. Yang macam ni ni, Allah akan tarik rahmat. Berkat. Bila Allah tarik berkat, apa akan masuk ikhwan? Semua tindakan dia akan melatakan buruk sangka pada kita hari demi hari persahabatan yang macam ni penuh dengan prasangka. Depan kita kata dia bagus, depan kita kata ha ah, okey, belakang kita kata bukan boleh pakai. Yang macam ni ni ikhwan tak sampai syurga. Akan main satu hari, akan datang satu hari yang Nabi sebut kepada kita ini ikhwan, dosa yang macam ni ini akan pecahkan kita. Dan ingat ikhwan, bila kita hilang kawan-kawan yang kita iktirah dia baik, hilang tu dia tak akan dah. Dia tak akan pulang balik dah. Orang kata pinggan sumbin. Kita ambil bahagian sumbin tu, kita lekatlah lah macam mana pun. Dia tetap sumbin. Lepas itu, agama tak mau kita ni menjadi sebab diri kita menyesat. Bersabar itu lebih baik. Nasihat itu lebih baik. Heart to heart kita dengan kawan kita. Pasal tu kita panggil dia kawan, dia sahabat, dia akrab kita, dia saudara kita, dia abang kita, dia kak kita. Melainkan kalau kita dah simpan dalam kepala kita, kawan pun bukan, guru pun bukan, sahabat pun bukan, apa pun bukan, dia ni musuh utama aku. Aku benci ke dia. Ah, kalau itu dah tertanam, maka memanglah dia akan keluar ayat-ayat musuh. Oh subhanallah ikhwan. Saat inilah sebahagian daripada dosa yang nampak ni clear ikhwan, clear. Tapi dosa dosa macam saya berpakaian dosa di belakang selendang ni. Dosa di belakang jubah tu. Dosa di belakang ridak itu. Dosa di belakang serban yang kita pakai tu. Ini yang tak nampak. Kalau korang tu tak semayang nampak. Kalau orang tu minum buah ekor, lagi nampak. Judi minum arak, jatuh dalam longkang, nampak. Tapi dosanya melibatkan adab. Yang ni orang tak nampak. So, cuba kita tanya balik. Berapa banyak kita masuk majlis ilmu? Berapa banyak kita dapat ilmu? Dan ilmu tu boleh mengubah kita. Kalau fikir-fikir masuk majlis ilmu ni dah banyak. Tapi yang kita boleh pakai dalam hidup, yang mengubah hidup kita tak banyak. Mungkin hanya 5% yang kita dengar tu dah sampai 100% dah. Bermakna adab kita ikhwan. Adab. Pasal itu ada adab dengan majlis ilmu, ada adab dengan guru, ada adab sebagai murid, ada adab baca Al-Quran, ada adab bercampur dengan orang-orang yang lebih berumur pada kita adab bercakap dengan orang yang lebih rendah umur daripada kita, mudah daripada kita. Adab dalam lingkungan, adab dalam keluarga. Ya Allah, ikhwan. Pasal itu betul lah Allah menyebut wa innaka la'ala khuluqil azim. Allah hiyah Rasulullah itu dengan penuh adab, dengan penuh akhlak. Kata penulis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menyebut jenis dosa. Bahkan dosa apa yang menyebabkan menjadi sebab perpecahan antara dua orang yang saling mencintai demikian pula di antara suami isteri kaum kerabat dan selainnya ini merupakan perkara yang tidak dihiraukan orang banyak ya ikhwan kenapa dalam rumah tangga itu kalau perkataan dikatakan sampai bercerai berai ya sampai bercerai berai Sampai... Suami dengan isteri dah jadi hang aku ni. Abang pun tak keluar lah. Sayang pun tak keluar lah. Dah jadi hang aku. Hang nak pergi mana? Aku punya pasal lah aku nak pergi mana. Hang peduli apa. Kata hang tak beli makan kat aku. Yang lapar hang. Pasal apa aku nak kena cari makan kat hang. Tapi suami isteri. Tapi komunikasi macam tu. Dengan anak-anak. Ni apa nak pergi mana? Kata nak keluar Ustaz. Ah okey. Keluar. Tak balik pun tak apa. Kasarnya. Iyalah kalau kata memang ada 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 bangsa dalam dunia perkataan dia kasar saya boleh faham. Tapi kasar tu dia menunjukkan benci. Kalau kasar ni kerana kerana memang kasar. Memang kasar. Tak apa. Memang dia style berdui. Tak apa. Macam berdui tak pernah cium anak dia. Tak apa. Tapi kasak ni dia lebih kepada kasak meluat. Kasak benci. Kalau dah bini kata dekat lelaki. Lelaki kata, mana ayak aku? Alah, ayak hang tanya aku buat apa? Yang nak minum hang bukan aku buat sendiri. Ya? Itu kasak lagu tu, tu nak terjemah apa tu? ayat itu kita nak terjemah dia dia hasil apa tu kerana sayang yang tinggi ke ataupun kerana meluat yang tinggi ah ha, ni hak dua kata ikhwan kesemua itu adalah dosa demi dosa demi dosa tapi tak nampaklah suami semayang, isteri semayang, suami bertudung, isteri, uh, uh, isteri tutup aurat, suami pun tutup aurat. Tapi tak nampak peradaban itu duk hilang, duk hilang, duk hilang kawan percaya dah tak ada percaya tak ada macam orang tua, -tua kata kan aku percaya kat dia cuma tak harap je yang tu tak apa tak harap maknanya tak confident lah dia boleh buat kerja tapi aku percaya cuma tak harap itu tak apa yang ni percaya pun tak ada harap pun tak ada jadi macam mana hidup berkat ni ada ke mana ya kawan dalam persaudaraan itu ada amanah, kepercayaan. Ada kalanya sebahagian orang menyangka bahawa berupa juz'iyat bahagian-bahagian kecil dari ibadat atau sunnah wajib ataupun uh, sebagaimana mereka menamakan uh, tidak menyebabkan hukuman semacam ini. Tapi perhatikanlah hadis berikut. Uh, dari Nu'man bin Bashir dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapkan wajahnya kepada orang-orang seraya bersabda Aqimu sufufakum salasan wallahi la wallahi la tuqimunna sufufak, sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum qala Faraitu rajul yurziqu man kibahu bi man kibi sahibi wa rukbatahu bi rukbati sahibi wa ka'bahu bi ka'bihi. Kata Nu'man bin Bashir, Nabi bersabda, luruskan saf kalian nak semayang Nabi Habak. Nabi ulang tiga kali. Demi Allah, kamu benak-benak meluruskan saf kamu atau benak-benak Allah menyelisihkan di antara hati-hati kamu. Dia berkata, aku pun melihat seseorang merapatkan pundaknya pada pundak temannya, lututnya pada lutut temannya, dan mata kakinya pada mata kaki temannya. Ini dalam riwayat Abi Dawud. Nabi sebut ini ikhwan. Apa Nabi sebut? bila nak sembahyang Nabi kata luruskan saf aqimu sufufakum aqimu sufufakum aqimu sufufakum Nabi kata luruskan saf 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 kamu bagi lurus kalau kamu tak mau luruskan saf kamu nanti Allah taala akan apa yukhalifanna yukhalifanna Allah la yukhalifanna Allah pasti Allah akan selisihkan hati-hati kamu. Apa kena-mengena uh, uh, rata uh, bagi lurus sah semayang dengan hati ini? Ikhwan, kita masuk dalam sah semayang ini nak semayang. Nak menghadap Allah dalam bentuk jamaah, kaum muslimin, beribadat. Orang yang tak boleh main rapat. Dia tak boleh bagi bahagian badan dia kena bahagian kita. Bahagian badan kita tak boleh kena bahagian dia. Orang ini apa masalah dia, ikhwan? Kalau bukan masalah dia benci tak suka meluah dengan orang rasa jijik dengan orang rasa rendah rasa tak setara sebelum dia masuk dalam solat tu pun dia dah ada perselisihan hati tapi selagi mana dia tak boleh rawat diri dia itu dia tak mau mendekatkan sah dia tak mau membawa diri dia kepada saudara dia. dia rapatkan sah Nabi kata, kamu tengok. Akan ada masalah hati dia dengan orang tu. Betul lah, ikhwan. Kalau rapat pun habis-habis bagi salam tu kira nak angkat buku atau duduk tempat lain. Betul, ikhwan. Barakah dalam persahabatan tu memang tak ada. Kata Nu'man bin Bashir, bila Nabi sebut lagu tu, Nabi sebut rupanya bila kita tak boleh rapat dengan orang ni, ada balasan Allah Ta'ala bagi hukuman. Nu'man no, Bashir kata dandan aku tengok. Sahabat-sahabat semua rapat. Bau kena bau. ke semua mereka rapat. Tepi-tepi ni kaki semua pakat kena rapat. Jadi rapat. Pendek kata jadi rapat. Tak ada ruang-ruang kosong. Kata penulis ini adalah hukuman yang sangat kerah iaitu hati mereka diperselisihkan. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peringatkan kita darinya sebagai akibat tidak menegakkan sah dalam solat. Maka bagaimana halnya dengan dosa-dosa yang lebih besar lagi? Sungguh mengherankan orang yang meremehkan perihal sunnah amaliah ini yang telah dilangsungkan para sahabat dan Nabi menyetujui perbuatan mereka itu. Ya subhanallah ikhwan. Apa akan terjadi ikhwan? Nah, tengok dalam persahabatan, dalam kerukunan hidup, perpecahan perpecahan demi perpecahan rosak demi rosak demi rosak jadi kalau pemimpin dalam negara dia nak melihat rakyat dia bersatu maka dia kena perhati juga benda ni kesatuan ya kita sebagai pemimpin ikhwan kita boleh menjadi imam kepada rakyat kerana itu adalah basis asas pimpinan dalam solat kita rokok bersama sujud bersama rakyat dengar bacaan kita Bukan soal sedap ke tak sedap, soal lagu ke tak. Pemimpin duduk di hadapan, memandu rakyat dia bertemu dengan Allah. Kalau itu dia boleh buat sehari semalam, lima kali. Dia boleh buat daripada subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Allah satukan hati rakyat dia. Tapi kalau sebagai pemimpin, sebagai ulama, perkataan as-salatu khairun minan naum, di pagi hari itu berkumandang, pemimpin dan, pemimpin dan ulama ada di rumah, rakyat yang ada di masjid dan di surau, bila nak dapat kesatuan itu? Kalau kita tak boleh menjadi pemimpin kepada rakyat dalam tempoh masa tak sampai 10 minit, 5 minit dia. Subuh, subuh lagi lagi cepat. Sama kalau subuh tu masuk lewat, lagi cepat semayang. Kenapa? Kerana orang nak, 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 nak pergi kerja lepas tu. Kalau dia tak boleh jadi imam. Dia nak baca Fatihah tu juga, surah tu juga, cuma posisi dia di depan. Rakyat di belakang. Macam Nabi dengan sahabat. Khalifah Ar-Rashidi dengan para sahabat yang lain. Dia boleh lihat. Dia boleh betulkan bau-bau uh, rakyat dia. Dia boleh satukan kesatuan. Dia boleh melihat rahmat ilahi. Tapi kalau subuh pun dia tak pergi ke rumah Allah. Dia tak nampak Dia ada lah subuh Hanya musim pilihan raya Macam mana Tuhan nak berkati kesatuan kita Ikhwan Ulama' Ulama' itu adalah pemimpin kita Kalau subuh pun mereka tak datang ke masjid Mereka sibuk Ialah uzur sakit itu Itu lain Itu semua berlaku Tapi yang biasa-biasa ni Muda-muda belia ni Tak ada di masjid Tak boleh pimpin tak boleh memimpin. Kesatuan apakah yang kita harap kita boleh beri kepada umat? Kalau kita tak mendidik umat kepada adab, adab, adab demi adab, demi adab, demi adab, maka bagaimana rahmat dalam pergaulan itu akan ada? Macam mana satu orang berjalan, tiba-tiba daripada saku dia, duit dia, poket dia, jatuh duit lima ringgit. Dia jalan, dia tak sedap. Orang di belakang ni, dia boleh nampak. Dia pegang duit tu, dia ambil, dia boleh hambat ligan kawan tu. Dia bawa saudara, duit saudara jatuh. Macam mana kita nak lahirkan masyarakat macam ni, ikhwan? Kalau nilai adab tak disebut. Tak dibawa ketakutan pada Allah, barakah dalam hidup, nilai rahmat dalam hidup. Tak akan terjadi, ikhwan. Pasal itu, ikhwan kena tahu ini semua bahagian daripada dosa perselisihan-perselisihan itu bahagian daripada dosa. Hilang adab, tidak beradab, tidak jujur, khianat dalam persahabatan, dalam rumah tangga. Kesemua itu menyebabkan Allah angkat rahmat. Bila angkat rahmat, kesatuan kita akan jadi pecah. So, dia dia berguru dengan satu guru. Dia berguru dengan satu guru. Orang tanya siapa? Dia tu, ah, tu guru saya tu. Dia mursyid saya tu. Dia murabi saya saya semua dengan dia. Saya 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 faham agama semua dengan dia. Saya duduk di madrasah dia. Kalau dia mengaji dengan orang itu dan dia iktiraf sama macam tu, tapi dengan orang tu dia tak beradab. Dengan orang tu dia buruk sangka. Macam mana rahmat nak ada dalam hubungan tu ikhwan? Ya subhanallah ikhwan. Kerana itu tak dapat tak dapat dikumpulkan kesatuan umat ini hanya dengan bangsa semata-mata dengan dana juta-juta sahaja. Dah, dah, dah. Kesatuan itu dikumpulkan balik dengan rahmat dan adab. Maka kalau kita tak tahu adab, macam mana nak bagi adab pada anak-anak? Kita nak jadikan hospital itu tempat berubat tapi dia menjadi baitur rahmah. Mustashpa tu, rumah sakit tu hospital itu dia penuh dengan hospitaliti macam mana hospital itu nak adakan dalam dia dia menjadi suatu daru daru rahmah baitur rahmah rumah sakit rumah penuh dengan orang sakit dengan perawat tapi dalam masa yang sama rumah itu mendapat rahmat daripada Allah maka dia nak kena ajar ke doktor nak kena ajar adab kepada misi, nurse, attendant nak kena ajar adab, staff-staff hospital nak kena ajar adab di klinik, pesakit nak kena ajar adab, patient nak kena bagi tahu adab, dia siapa nak bagi tahu adab ni semua? Siapa yang nak terap adab-adab ni semua? Karena dalam adab ada rahmah, dalam rahmah ada ubat. Ubat itu adalah penawar Allah untuk kita. Bila kita pisahkan hidup kita dengan adab, kita pisahkan dia dengan rahmat kita pisahkan dia dengan penawar. Pasal tu orang tua-tua kata sejuk perut aku tengok dia tu, sejuk hati perut aku. Dia tengok tu dia sejuk perut. Kenapa ikhwan? Kerana pada akhlak kawan tu ada adab dan adab itu membawa rahmat. Penawar, hati jadi penawar bila tengok. Orang tua-tua kata aku tengok kawan aku semak perut semualah. Tengok adik tu, aku tengok yang adik tu Allah semak perut aku tengok. Tengoknya abang aku sejuk perut. Ada orang kata aku tengok anak aku dua-dua. Allah tengok anak aku hak mula yang kedua sejuk perut. Orang kata alhamdulillah lah ada dua anak sejuk perut. Aku ada tujuh anak lemah perut. Pasal apa lemah perut? Pasal masalah adab. Kenapa anak tak ada adab? Kerana kita tak ada stok adab. Kita tak bagi adab. Adab makan, adab minum. Cuba tengok dalam bulan puasa lagu ni. Kalau kita buka puasa di masjid ke di manakah. Kita bawa anak-anak. Dapat sebungkus nasi. Kita dengan anak kita. Anak kita umur berapa? Baru tujuh tahun, lapan tahun. Kalau sebungkus nasi itu kita ambil untuk buka puasa. Dah cukup dah kita kongsi dengan dia. Pasti nasi itu habis. Tak kenyang. Tak kenyang bab nombor dua. Kita bapak, ikhwan, dia anak. Tapi kita ambil kita sebungkus, kita ambil dia sebungkus. Iyalah dia bukan puasa penuh. Katalah dia puasa. Dia makan ikhwan, nasi sebungkus lagu tu. Dia makan tak habis. Kita makan habis. Dia makan tak habis. Setengah hak dia makan tak habis tu kita tak boleh berhabis dah. Pasal kita bukan hanya nasi saja ada depan mata kita. Kita ada kuih. Kita ada apa? Makanan-makanan ni lah. Hak sampingan ni. Ayak lagi kita ada. Jadi kita dah tak boleh habiskan dia. Dia dah makan separuh dah. Separuh lagi tu tak pergi ke mana Kalau daripada kecil, kita ajak anak kita, tak habis makan buang. Tak habis makan buang. Tak habis makan buang. Dia akan besar dengan benda tu. Tabiat yang tak beradab ini, dia akan pusakai dan warisi pada cucu kita. Kalau satu, kita ambil sebungkus, kita suap ke dia. Kita suap nasi. Tak tumpah. Dia makan, kita makan. Semulut dia, semulut kita. Kita ada dua anak. Kita suap. Sebungkus nak makan tiga orang. Cukup ke, ikhwan? Kenyangan itu Allah bagi. Bismillah, suap. Tak habis. Ambil lain. Kuih ada lagi. Di rumah kita masih ada makan. Bukan tak ada kita hanya nak ambil berkat buka puasa secara iftar jama'i. Tapi kalau adab itu hilang, adab itu hilang. Tak makan, ambil, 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 tak makan, buang. Aa, tak apalah, saya buat balik rumah. Masa dia sedang buka puasa ataupun dia tak boleh makan, dia nak balik rumah. Bila dia nak makan? Dia nak makan sok. Sok ni, ya, buka mata sebelah. Ya. Buka mata pun sebelah, ya, kawan. Anak boleh makan? Anak tak boleh makan. Akhirnya pergi ke mana makanan tu? Buang. Bila tak ada adat makan, siapa masuk? Syaitan masuk. Bersedara dengan syaitan. Berkat lari, rahmat lari. Lepas itu banyak majlis kita buat. Allah tak restu kita. Makin rapat kita, makin pecah kita. Makin kuat kita berkeluar dana nak bagi kita ada kerukunan hidup, kesatuan hidup, makin pecah kita. Kenapa, ikhwan? Kerana kita tidak ada adab. Adab itu ada rahmah. Rahmah itu ada barakah. Barakah itu mendekatkan hubungan hati kita. InsyaAllah, ikhwan, kita akan tengok lagi tajuk yang ke-8. Penulis kata, kemaksiatan itu menghapuskan keberkahan umat. Oh, Allahu Akbar. Rupanya, takat ni kita tengok, ikhwan, yang nama maksiat ni tak ada kebaikan lagi. Tak tahulah ke depan-depan nak jumpa kebaikan dia, kan? Tapi takat ni tak jumpa lagi kebaikan maksiat. Derhaka Allah ni tak ada langsung kebaikan. Akhirnya yang kelapan kita nak tengok apa dia? Umur kita ditarik berkat, rezeki kita tarik berkat, ilmu kita tarik berkat, amal kita tarik berkat. Bahkan semua jenis ketaatan kita pada Allah hilang berkat. Bila hilang berkat, apa kesan pada kita ikhwan? Ada kesan dalam hidup. Insya Allah kita akan sambung lagi tengok benda ni ikhwan. Semoga Allah berkati saya, berkati kita pada pagi yang berkat ini, pagi hari Jumaat ini. Allah terima ibadat kita. Kita pejam celik, pejam celik, kita puasa. Kita dah masuk enam hari nak jalan, tujuh hari dah ikhwan. Secepat itulah dia main. Dia berjalan, dia berjalan. Jadi kita minta kepada Allah supaya Allah rahmati kita, Allah ampun kita. Sekiranya Allah tidak ampun dan rahmati kita, kita akan jadi orang yang rugi. InsyaAllah ikhwan hayakumullah barakallahu fikum wa ila liqa subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum